Hai, Assalamualaikum. Apa khabar semua? Anak-anak sihat? Hari ini, Cikgu Mira nak ajar tentang Kitar Semula. Okey, siapa pernah nampak logo ni? Okey, dalam logo ni dia ada tulis reuse, recycle dan reduce. Okey, mari cikgu terangkan apa itu reuse, reduce dan recycle. Okey, kalau reuse ialah kita menggunakan balik barang yang sudah digunakan. Kalau reduce, kita meminimumkan dan mengurangkan barang yang sudah tidak digunakan lagi. Kalau recycle, kita mengitar semula barang yang sudah tidak digunakan lagi untuk dijadikan barang yang baru. Anak-anak dapat? Seperti yang kita tahu, di Malaysia terdapat beberapa jenis tong sampah kitar semula. Anak-anak pernah tengok tong sampah yang berwarna merah, berwarna biru, berwarna hijau dan berwarna coklat. Cikgu nak bagi tahu yang setiap tong sampah tu mempunyai fungsi tersendiri. Contohnya, merah untuk plastik, biru untuk kertas, coklat untuk kaca. Kalau dalam bahasa Inggeris, red for plastik, blue for paper and brown for glass. Apa contoh-contoh plastik? Contoh-contoh plastik ialah botol air mineral dan plastik bungkusan makanan. Okay, lepas minum air mineral, anak-anak bolehlah buang ke dalam tong berwarna merah. What is the example of plastic? First is mineral bottle and second is plastic food packaging. Apa contoh-contoh kertas? Contoh-contoh kertas seperti surat khabar lama dan receipt. What is the example of paper? First is newspaper and second is receipt. Apa pula contoh-contoh untuk kaca? Contohnya yang pertama ialah botol sos. Yang kedua ialah cermin. Lastly, what is the example of glass? First is sauce bottle and second is mirror. Anak-anak faham? Okey, sampai situ saja pembelajaran kita tentang kitar semula pada hari ini. Terima kasih kerana menonton Cikgu Mira. Jangan lupa like dan subscribe channel ini. Terima kasih. Bye. Assalamualaikum. Jumpa lagi.